A giraffe. Enemy down. Yeah. Tak. Last player standing. Tak percaya ni. Oi, nak ajar apa aku buat ni? Oi, nak ajar apa aku buat? Jangan lem, jangan lem, bahaya lem. Tak ada, tak ada, lari je, lari je. Sampai, sampai, sampai. Dia masuk. Oh tak, aku baik. Masuk sini sini daripada ni. Dia pergi seorang. Oh shit. Oh shit. Dia punya tu. Batik ni. Lep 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 lep. Aku jaga daripada long. Oh ada kan. Yang ni dia yang belakang kita. Tak lepak. Oh 78 dia punya tu. Ui, dalam elbow, elbow, belakang. Unimportant. Enemy spotted C. Oi, bapa tak nampak, serius. One enemy remaining. Spike down C. Mantap. Hai. Batiskan. Ayah. Spike down. Siz wall tu, siz wall tu. Aduh. Eh, Roger masuk lah. One enemy remaining. Hello, last. Roger bawah eh, bawah. Low. Oi. Standing. Dia main tembok tu. Botol siang dah main lah. What the fuck? You should run. I know. What the fuck? Oh. So, A ke B? Spike planted. A. Oh, aku reveal location. Semua ada, semua ada. One enemy remaining. Kau semua. Spike down. Placing swarm grenade. One enemy remaining. Enemy spotted A. Stealing sight. Hmm, kenjol. History has already. Kau nak pecah kamu? Tak kena tengok. Takut dia ada lagi atas tu. Okay, dia tak ada lagi. Thank you. Lagi semangat. Lagi. Reloading. Atilah bodoh. Nothing. Nice. I planted the spike. This. Wait. Kapan?